Hari ini ialah perhimpunan khusus Hari Pentakosta. Pada masa Perjanjian Lama, perayaan ini dipanggil sebagai perayaan 7 minggu. Pada hari ini, semua anak Sion menerima Roh Kudus daripada Tuhan. Namun, jika kita menyimpan Roh Kudus hanya di dalam kita dan tidak menggunakannya, ia tidak bermakna. Api Roh Kudus akan terpadam kecuali kalau kita menggunakannya. Kalau begitu, apakah yang harus kita lakukan? Kita harus menggunakan Roh Kudus untuk menginjil dengan tekun. Dengan kuasa Roh Kudus, kita harus menyampaikan berita baik kehidupan kepada semua 7 bilion manusia. Marilah kita semua mengisytiharkan berita kepada orang yang tidak mengetahui Perjanjian Baru serta Tuhan Bapa dan Tuhan Ibu, supaya mereka dapat mengenali Tuhan dan Sion serta bersedia untuk keselamatan. Pertama sekali, marilah mencari makna Hari Pentakosta dalam Perjanjian Lama dan dalam Perjanjian Baru. Marilah melihat buku Imamat bab 23. Buku Imamat bab 23 ayat 15. Mulai dari hari sesudah Sabat itu, yaitu waktu kamu membawa bekas persembahan unjukan, harus ada genap 7 minggu. Bilakah waktu kamu membawa bekas persembahan unjukan? Pada perayaan hasil pertama. Dan hari sesudah Sabat ialah hari Ahad. Betul? Dari perayaan hasil pertama, yaitu hari kebangkitan, harus ada berapa minggu? Seminggu ialah 7 hari. 7 darab 7 sama dengan 49. Jadi, genap 7 minggu harus ada 49 hari. Sampai pada hari sesudah Sabat yang ke-7. Jadi, ia menjadi hari ke-50. Dalam bahasa Yunani, Pentekoste bermaksud ke-50. Jadi, ia dipanggil Hari Pentakosta. Marilah melihat ayat 16 sekali lagi. Kamu harus hitung 50 hari, lalu kamu harus mempersembahkan korban sajian yang baru kepada Tuhan. Ayat 17. Dari tempat kediamanmu, kamu harus membawa 2 buah roti unjukan yang harus dibuat dari 2/10 empat tepung yang terbaik dan yang dibakar sesudah dicampur dengan ragi, sebagai hulu hasil bagi Tuhan. Beserta roti itu, kamu harus mempersembahkan 7 ekor domba berumur setahun, yang tidak bercela, dan seekor lembu jantan muda dan 2 ekor domba jantan. Semuanya itu haruslah menjadi korban bakaran bagi Tuhan, serta dengan korban sajiannya dan korban-korban curahannya, suatu korban api-apian yang baunya menyenangkan bagi Tuhan. Kemudian, kamu harus mempersembahkan seekor kambing jantan sebagai korban penghapus dosa dan 2 ekor domba yang berumur setahun sebagai korban keselamatan. Seperti ini, pada masa Perjanjian Lama, mereka menghitung genap 7 minggu dari perayaan hasil pertama. Pada hari itu, apabila genap hari ke-50, mereka mempersembahkan korban kepada Tuhan. Ini ialah perayaan 7 minggu. Marilah melihat latar belakang perayaan ini. Umat Israel keluar dari Mesir dan menyeberangi Laut Merah. Selepas menyeberangi Laut Merah, Musa naik ke Gunung Sinai untuk menerima 10 hukum yang pertama pada hari yang ke-50. Untuk memperingati hari mereka menerima 10 hukum yang pertama, Tuhan menetapkan Hari Pentakosta sebagai perayaan. Dalam Perjanjian Lama, ia dipanggil sebagai perayaan 7 minggu. Tetapi, dalam Perjanjian Baru, ia dipanggil sebagai Hari Pentakosta. Marilah membuka buku Kisah Para Rasul bab 2 dan melihat apakah kerja Tuhan yang berlaku pada Hari Pentakosta. Buku Kisah Para Rasul bab 2 ayat 1. Ketika tiba Hari Pentakosta, semua orang percaya berkumpul di satu tempat. Hari Pentakosta ialah perayaan 7 minggu dalam Perjanjian Lama. Ketika tiba Hari Pentakosta, semua orang percaya berkumpul di satu tempat. Tiba-tiba, turunlah dari langit suatu bunyi seperti tiupan angin keras yang memenuhi seluruh rumah di mana mereka duduk. Dan dapatlah kepada mereka lidah-lidah seperti nyala api yang bertebaran dan hinggap pada mereka masing-masing. Maka penuhlah mereka dengan Roh Kudus, lalu mereka mulai berkata-kata dalam bahasa-bahasa lain.
seperti yang diberikan oleh Roh itu kepada mereka untuk mengatakannya. Menerima Roh Kudus seperti hujan awal musim pada hari Pentakosta. Mereka mengisytiharkan Injil Yesus Kristus dalam bahasa-bahasa lain, seperti yang dibenarkan oleh Roh Kudus. Pada 2000 tahun dahulu, sama seperti hari dan masa ini, Tuhan membenarkan kejadian ini. Marilah menyambung dengan ayat 5. Waktu itu di Yerusalem diam orang-orang Yahudi yang saleh dari segala bangsa di bawah kolong langit. Ketika turun bunyi itu, berkerumunlah orang banyak. Mereka bingung kerana mereka masing-masing mendengar rasul-rasul itu berkata-kata dalam bahasa mereka sendiri. Mereka semua tercengang-cengang dan heran. Lalu berkata, bukankah mereka semua yang berkata-kata itu orang Galilea? Bagaimana mungkin kita masing-masing mendengar mereka berkata-kata dalam bahasa kita sendiri, iaitu bahasa yang kita pakai di negeri asal kita? Kita orang Partia, Media, Elam, penduduk Mesopotamia, Yudea dan Kapadokia, Pontus dan Asia, Frigia dan Pamfilia, Mesir dan daerah-daerah Libya yang berdekatan dengan Kirene. Pendatang-pendatang dari Roma, baik orang Yahudi maupun penganut agama Yahudi, orang Kreta dan orang Arab, kita mendengar mereka berkata-kata dalam bahasa kita sendiri tentang perbuatan-perbuatan besar yang dilakukan Tuhan. Mereka semuanya tercengang-cengang dan sangat termanggu-manggu sambil berkata seorang kepada yang lain, apakah artinya ini? Tetapi orang lain mengindir. Mereka sedang mabuk oleh anggur manis. Ayat 14. Maka bangkitlah Petrus berdiri dengan ke-11 rasul itu, dan dengan suara nyaring ia berkata kepada mereka, hai kamu orang Yahudi dan kamu semua yang tinggal di Yerusalem, ketahuilah dan camkanlah perkataanku ini. Kerja pertama yang dilakukan selepas Roh Kudus seperti hujan awal musim diberikan ialah penginjilan. Bersama-sama dengan penginjilan Petrus, Injil diberitakan ke banyak negara. Kerja hebat Tuhan sebegitu bermula melalui Roh Kudus seperti hujan awal musim yang diberikan pada hari Pentakosta. Sebelum mereka menerima Roh Kudus seperti hujan awal musim pada hari Pentakosta, apakah yang berlaku kepada gereja? Yesus dianiaya dan disalibkan. Semua orang kudus menyaksikannya dengan mata mereka. Kematian Yesus di atas salib ialah isu besar di negara Israel. Jadi, ahli-ahli gereja awal dilanda kesedihan besar. Tuhan yang mereka percayai sebagai penyelamat ditangkap oleh askar-askar Rom dengan mudah. Dia dipersenda dan disalibkan. Melihat semua babak ini, mereka hilang kekuatan dalam iman dan sakit hati. Mereka semua telah melupakan kuasa besar Tuhan yang memberikan makanan kepada 5,000 orang dengan 5 buku roti bali dan 2 ekor ikan. Dalam situasi itu, gereja dilanda kesedihan. Namun, dalam masa 3 hari, Tuhan mengubah segala-galanya. Apabila Yesus bangkit dari kematian, apakah yang berlaku kepada gereja yang jatuh ke dalam kekecewaan? Mereka mengalami keajaiban Tuhan yang hebat dan menakjubkan. Dan memastikan iman mereka melalui kuasa hebat kebangkitan Tuhan. Tuhan kitalah Tuhan sebenar yang memerintah kematian dan kehidupan. Pada hari ke-40 selepas kebangkitan, Yesus menunjukkan kenaikannya dan berkata kepada mereka, pergi ke Samaria dan ke penghujung bumi serta bersaksi kepada semua bangsa. Injilkan segala-galanya sama seperti yang kamu lihat. Kamu ialah saksi-saksi aku. Memberikan arahan ini, Yesus naik ke syurga di depan mata mereka. Orang kudus mendapat iman yang lebih besar kerana melihat babak ini. Apabila Yesus mati di atas salib, mereka sangat sedih, sakit hati dan hilang kekuatan. Namun, melalui kebangkitan pada hari ketiga, dia membukti dan menunjukkan bahawa dia masih hidup. Kemudian, pada hari ke-40,
Dia naik ke syurga dari Bukit Zaitun. Pengandut-pengandut Yesus melihat kenaikannya. Betapa menakjubkannya babak itu. Mereka mendapat harapan hidup untuk kenaikan. Kita juga akan dapat berubah dan pergi ke syurga seperti Kristus. Melalui kebangkitan Yesus, gereja tidak berada dalam kesedihan lagi, tetapi mempunyai harapan dan tenaga serta iman yang lebih besar. Lebih-lebih lagi, mereka menyaksikan kenaikan Yesus. Mereka berkata, "Wah, Tuhan yang kita percayai pastinya Tuhan sebenar. Dialah Tuhan yang Maha Kuasa." Mereka mendapat banyak kesedaran dan iman. Selepas itu, mereka berdoa selama 10 hari dengan bersungguh-sungguh. Dan pada hari Pentakosta, Roh Kudus turun ke atas mereka. Semua kesukaran adalah sementara. Hanya berkat Tuhan berterusan satu persatu. Kebangkitan, kenaikan, dan kerja yang dicurahkan Roh Kudus seperti hujan awam musim. Tengah ini, gereja awam mendapat galakan besar. Dan orang kudus memenuhi tugas mereka sebagai saksi-saksi Yesus. Memandangkan mereka menerima Roh Kudus seperti hujan awam musim pada hari Pentakosta, kerja Tuhan yang menakjubkan berlaku hari demi hari. Bermula dengan penginjilan Petrus. 3,000 orang bertaubat dalam sehari. Dan bilangan orang yang mempercayai Tuhan bertambah. Hari Pentakosta ialah hari semua ahli gereja awam mula mengalami kegembiraan seperti itu. Marilah menyambung dengan bab 2 ayat 14. Maka bangkitlah Petrus berdiri dengan ke-11 rasul itu, dan dengan suara nyaring ia berkata kepada mereka, "Hai kamu orang Yahudi dan kamu semua yang tinggal di Yerusalem, ketahuilah dan camkanlah perkataanku ini. Orang-orang ini tidak mabuk seperti yang kamu sangka, kerana hari baru pukul 9. Tetapi itulah yang difirmankan Tuhan dengan perantaraan Nabi Yoel. Akan terjadi pada hari-hari terakhir. Demikianlah firman Tuhan, bahwa aku akan mencurahkan rohku ke atas semua manusia. Maka anak-anakmu laki-laki dan perempuan akan bernubuat. Dan teruna-terunamu akan mendapat penglihatan-penglihatan. Dan orang-orangmu yang tua akan mendapat mimpi. Juga ke atas hamba-hambaku, laki-laki dan perempuan, akan kucurahkan rohku pada hari-hari itu, dan mereka akan bernubuat. Dan aku akan mengadakan mujizat-mujizat di atas, di langit, dan tanda-tanda di bawah, di bumi, darah dan api dan kumpulan-kumpulan asap. Matahari akan berubah menjadi gelap gulita, dan bulan menjadi darah, sebelum datangnya hari Tuhan, hari yang besar dan mulia itu. Dan barang siapa yang berseru kepada nama Tuhan akan diselamatkan. Pada hari Pentakosta pada zaman anak, murid-murid menjerit. Barang siapa yang berseru kepada nama Yesus akan diselamatkan. Hari ini, apabila kita menerima Roh Kudus seperti hujan akhir musim pada hari Pentakosta, kita semua harus menjerit sekuatnya. Diselamatkanlah dalam nama Bapa Kristus Ansang Hong dan nama Ibu Syurgawi Yerusalem Baru. Pada zaman Bapa, para Nabi menjerit, diselamatkanlah dalam nama Yehuwa. Pada zaman anak, para Nabi menjerit, diselamatkanlah dalam nama Yesus. Kalau begitu, pada zaman Roh Kudus, kita harus menjerit, semua manusia, terimalah keselamatan dalam nama baru, yaitu Kristus Ansang Hong, dan nama mulia Ibu Syurgawi Yerusalem Baru. Pada 2000 tahun dahulu, bagi orang Yahudi, orang Farisi dan ahli-ahli Taurat yang mempercayai Tuhan Yehuwa, ajaran itu ialah agama baru yang tidak pernah mereka lihat atau dengar. Marilah melihat apakah yang berlaku selepas orang mendengar berita yang Petrus dan 11 rasul lain isytiharkan. Ayat 38. Jawab Petrus kepada mereka, "Bertobatlah dan hendaklah kamu masing-masing memberi dirimu dibaptis dalam nama Yesus Kristus untuk pengampunan dosamu, maka kamu akan menerima karunia Roh Kudus. Sebab bagi kamulah janji itu, dan bagi anak-anakmu, dan bagi orang yang masih jauh,
iaitu sebanyak yang akan dipanggil oleh Tuhan kita. Dan dengan banyak perkataan lain lagi, ia memberi suatu kesaksian yang sungguh-sungguh dan ia mengecam dan menasihati mereka. Katanya, berilah dirimu diselamatkan dari angkatan yang jahat ini. Orang-orang yang menerima perkataannya itu memberi diri dibaptis. Dan pada hari itu, jumlah mereka bertambah kira-kira 3,000 jiwa. Mereka bertekun dalam pengajaran rasul-rasul dan dalam persekutuan. Dan mereka selalu berkumpul untuk memecahkan roti dan berdoa. Maka ketakutkanlah mereka semua. Sedang rasul-rasul itu mengadakan banyak mujizat dan tanda. Dan semua orang yang telah menjadi percaya tetap bersatu. Dan segala kepunyaan mereka adalah kepunyaan bersama. Dan selalu ada dari mereka yang menjual harta miliknya, lalu membagi-bagikannya kepada semua orang sesuai dengan keperluan masing-masing. Dengan bertekun dan dengan sehati mereka berkumpul tiap-tiap hari dalam bait Tuhan. Mereka memecahkan roti di rumah masing-masing secara bergilir dan makan bersama-sama dengan gembira dan dengan tulus hati sambil memuji Tuhan, dan mereka disukai semua orang. Dan tiap-tiap hari Tuhan melakukan apa? Tuhan menambah jumlah mereka dengan orang yang diselamatkan. Apabila kita menerima Roh Kudus pada hari Pentakosta, kerja yang harus kita lakukan ialah menjadi saksi yang membuktikan Tuhan. Sama seperti orang kudus gereja awal, ialah saksi-saksi yang membuktikan Yesus. Kita harus menjadi saksi-saksi nama baru dan Yerusalem baru. Marilah melihat bab 4 ayat 1. Ketika Petrus dan Yohanes sedang berbicara kepada orang banyak, mereka tiba-tiba ditetangi imam-imam dan kepala pengawal bait Tuhan serta orang-orang Saduki. Orang-orang itu sangat marah kerana mereka mengajar orang banyak dan memberitakan bahawa dalam Yesus ada kebangkitan dari antara orang mati. Mereka ditangkap dan diserahkan ke dalam tahanan sampai keesokan harinya kerana hari telah malam. Tetapi di antara orang yang mendengar ajaran itu, banyak yang menjadi percaya, sehingga jumlah mereka menjadi kira-kira 5,000 orang laki-laki. Agama Yahudi, iaitu pihak berkuasa pada masa itu, sentiasa menghalang para rasul daripada menginjil tentang Yesus Kristus. Walaupun orang Yahudi menyebarkan banyak kabar angin palsu, bercakap buruk tentang Yesus, para rasul tidak berhenti menginjil tentang sesuatu yang mereka saksikan dan segala-gala yang diajarkan secara langsung oleh Yesus. Memandangkan kebenaran kehidupan Tuhan yang menyegarkan tersebar kepada orang yang keletihan dengan semua percanggahan dan korupsi agama Yahudi, bilangan menakjubkan seramai 3,000 atau 5,000 orang percaya dalam masa sehari. Apabila orang kudus berkumpul di ruangan atas bilik Markus dan berdoa, bilangannya hanya seramai 120 orang. Sejak dari itu, bilangan orang yang mempercayai Tuhan bertambah secara mendadak. Tuhan membuka jalan agar lebih ramai penganut dapat dicari. Mereka membuktikan tentang Yesus. Yesus ialah Kristus. Yesus ialah Tuhan. Walaupun dia datang ke bumi dalam badan manusia, dia ialah Tuhan pencipta yang menciptakan langit, bumi dan segala isinya. Apabila mereka menginjil dengan berani, seramai 3,000 atau 5,000 orang bertaubat. Pada zaman ini juga, apabila kita menjadi saksi yang membuktikan Kristus Ansang Hong dan Ibu Surgawi Yerusalem baru, iaitu Tuhan pada zaman Roh Kudus, seramai 7 kali ganda lebih ramai orang daripada 3,000 atau 5,000 orang dalam sehari yang akan bertaubat. Kita harus mempercayainya dengan mutlak. Marilah menyambung dengan ayat 17. Tetapi, supaya hal itu jangan makin luas tersiar di antara orang banyak. Sekarang gereja Tuhan kita sentiasa disebarkan ke seluruh dunia dan ramai ahli keluarga Sion masuk ke dalam kebenaran. Jadi, syaitan berfikir, aku akan menghalang orang daripada memasuki gereja itu, sehinggalah aku melabelnya sebagai bidah dan membuatkan orang membencinya. Pada masa gereja awal juga, syaitan cuba menghalang cahaya kemuliaan Kristus dengan cara yang sama. Marilah melihat ayat 17. Tetapi, supaya hal itu jangan makin luas tersiar di antara orang banyak, baiklah kita mengancam dan melarang mereka, supaya mereka jangan berbicara lagi dengan siapapun dalam nama itu. Dan setelah keduanya disuruh masuk, mereka diperintahkan supaya sama sekali jangan berbicara atau mengajar lagi dalam nama Yesus. Tetapi Petrus dan Yohanes menjawab mereka, silakan kamu putuskan sendiri manakah yang benar di hadapan Tuhan, taat kepada kamu atau taat kepada Tuhan. Tuhan berkata,
Jadilah saksi-saksi aku di Samaria dan ke hujung bumi. Dan injilkan kebenaran kehidupan. Tetapi kamu berkata, jangan berbicara atau mengajar sama sekali dalam nama Dia. Silakan kamu putuskan sendiri, manakah yang benar di hadapan Tuhan. Taat kepada kamu atau taat kepada Tuhan. Para rasul mengatakan seperti ini. Marilah pergi ke ayat 32. Ataupun kumpulan orang yang telah percaya itu, mereka sehati dan sejiwa, dan tidak seorang pun yang berkata bahawa sesuatu dari kepunyaannya adalah miliknya sendiri, tetapi segala sesuatu adalah kepunyaan mereka bersama. Dan dengan kuasa yang besar, rasul-rasul memberi kesaksian tentang kebangkitan Tuhan Yesus, dan mereka semua hidup dalam kasih karunia yang melimpah-limpah. Sebab tidak ada seorang pun yang berkekurangan di antara mereka. Kerana semua orang yang mempunyai tanah atau rumah menjual kepunyaannya itu, dan hasil penjualan itu mereka bawa dan mereka letakkan di depan kaki rasul-rasul, lalu dibagi-bagikan kepada setiap orang sesuai dengan keperluannya. Seperti ini, Injil gereja awal sentiasa tersebar dan bilangan orang yang mempercayai Tuhan bertambah hari demi hari. Jadi orang Yahudi yang mempercayai agama Yahudi menjadi bingung dan cemas. Oleh itu, mereka memenjarakan para rasul dan menggunakan pelbagai cara agar mereka tidak dapat menginjil. Tetapi, Injil tersebar lebih kuat. Marilah melihat bab 5 ayat 28. Katanya, dengan keras kami melarang kamu mengajar dalam nama itu. Namun ternyata, kamu telah memenuhi Yerusalem dengan ajaranmu dan kamu hendak menanggungkan darah orang itu kepada kami. Dan ayat 29. Tetapi Petrus dan rasul-rasul itu menjawab, katanya, kita harus lebih taat kepada Tuhan daripada kepada manusia. Tuhan nenek moyang kita telah membangkitkan Yesus yang kamu gantungkan pada kayu salib dan kamu bunuh. Dialah yang telah ditinggikan oleh Tuhan sendiri dengan tangan kanannya menjadi pemimpin dan juru selamat, supaya Israel dapat bertobat dan menerima pengampunan dosa. Dan kami adalah saksi dari segala sesuatu itu. Kami dan Roh Kudus yang dikaruniakan Tuhan kepada semua orang yang mentaati Dia. Mendengar perkataan itu, sangatlah tertusuk hati mereka dan mereka bermaksud membunuh rasul-rasul itu. Mereka mengancam para rasul dan bahkan cuba membunuh mereka pun. Tetapi seorang Farisi dalam mahkamah agama itu, yang bernama Gamaliel, seorang ahli Taurat yang sangat dihormati seluruh orang banyak, bangkit dan meminta supaya orang-orang itu disuruh keluar sebentar. Sesudah itu, ia berkata kepada sidang, hai orang-orang Israel, pertimbangkanlah baik-baik apa yang hendak kamu perbuat terhadap orang-orang ini. Sebab dahulu telah muncul si Teudas yang mengaku dirinya seorang istimewa dan ia mempunyai kira-kira 400 orang pengikut. Tetapi ia dibunuh dan cerai berailah seluruh pengikutnya dan lenyap. Sesudah dia, pada waktu pendaftaran penduduk, muncullah si Yudas seorang Galilea. Ia mengirim banyak orang dalam pemberontakannya, tetapi ia juga tewas dan cerai berailah seluruh pengikutnya. Karena itu aku berkata kepadamu, janganlah bertindak terhadap orang-orang ini, biarkanlah mereka. Sebab jika maksud dan perbuatan mereka berasal dari manusia, tentu akan lenyap. Tetapi kalau berasal dari Tuhan, kamu tidak akan dapat melakukan apa? Tidak akan dapat melenyapkan orang-orang ini. Mungkin ternyata juga nanti bahawa kamu melawan Tuhan. Nasihat itu diterima. Mereka memanggil rasul-rasul itu, lalu menyesal mereka dan melarang mereka mengajar dalam nama Yesus. Sesudah itu mereka dilepaskan. Rasul-rasul itu meninggalkan sidang mahkamah agama dengan gembira, kerana mereka telah dianggap layak menderita penghinaan oleh karena nama Yesus. Dan setiap hari, mereka melanjutkan pengajaran mereka di bait Tuhan dan di rumah-rumah orang dan memberitakan Injil tentang Yesus yang adalah Mesias. Inilah kuasa Roh Kudus pada hari Pentakosta. Hari demi hari, mereka kuat berdoa dan sentiasa menginjil. Yesus ialah Kristus. Dia ialah Tuhan. Kamu mesti mempercayai Yesus untuk diselamatkan dan memasuki kerajaan syurga. Mereka sentiasa menyebarkan berita ini kepada ramai orang di Israel. Kalau begitu, apakah yang harus kita lakukan pada hari Pentakosta ini? Jangan hanya meminta, tolonglah berikan Roh Kudus seperti hujan awal musim. Sebab Tuhan curahkan Roh Kudus adalah untuk menjadikan kita apa? Untuk menjadi saksi-saksinya di Samaria dan ke penghujung bumi. Tuhan memberikan kuasa Roh Kudus kepada kita. Apakah yang berlaku jika kita kekal senyap selepas menerima Roh Kudus? Akan dipadamkan. Sama seperti menyembunyikan satu talenta di dalam tanah. Pada masa gereja awal, ada banyak halangan daripada orang yang mendakwa bahawa mereka mempercayai Tuhan. Walaupun mereka cuba menghalang kerja itu, dia ada kaedah, musihat atau rancangan manusia yang dapat menghalang kerja Tuhan.
Seorang Farisi bernama Gamaliel berkata, biarkanlah mereka. Sebab jika maksud dan perbuatan mereka berasal daripada manusia, tentu akan lenyap dan dimusnahkan tidak lama lagi. Tetapi, kalau berasal daripada Tuhan, kamu tidak akan dapat melenyap dan memusnahkannya. Tidak kira betapa kuatnya halangan, ancaman, atau kuasa yang kamu gunakan, kamu tidak akan menghapuskan mereka. Jadi dikatakan, setiap hari mereka melanjutkan pengajaran mereka di bait Tuhan dan di rumah-rumah orang serta memberitakan Injil bahawa Yesus adalah Mesias. Kalian semua, Tuhan mengisytiharkan penginjilan 7 bilion manusia kepada kita. Di Asia, Afrika, Oceania, Eropah, Amerika Utara, Amerika Selatan, China Utara, China Selatan, India Utara, India Selatan, Rusia, dan Brazil. Tuhan menumbuhkan satu persatu gereja di seluruh dunia. Tuhan telah memenangkan banyak gereja sebagai dasar utama Injil di seluruh dunia, agar kita dapat mengumpulkan kantum yang baik ke dalam bangsa rohani. Sekarang, semua gereja tempatan harus bangkit. Sion Afrika di Afrika, Sion Oceania di Oceania, Sion Eropah di Eropah, dan Sion Songnam di Songnam. Padang Songnam ialah kawasan berpopulasi padat, jadi ada banyak Sion. Jika setiap Sion bekerja sedikit lebih kuat, misi ini akan dilengkapkan tidak lama lagi. Jika kita menghabiskan misi di Songnam, kita dapat menghabiskannya di Korea dan kemudian Asia. Jika kita menghabiskan semua di Asia, kita harus pergi ke benua lain. Jika Afrika memerlukan bantuan, pergi ke Afrika. Jika Eropah memerlukan bantuan, pergi ke Eropah. Jika Amerika Utara memerlukan bantuan, kita akan pergi ke sana. Tuhan berkata kepada kita, yaitu umat terakhirnya, jadilah saksi-saksiku di Samaria dan ke penghujung bumi. Pergi dan jadikanlah semua bangsa muridku. Marilah kita menjadikan profesor, doktor dan pegawai kerajaan berpangkat tinggi sebagai murid Tuhan juga. Di depan firman Tuhan, semua orang boleh menjadi murid. Sebab itulah Tuhan berkata, jadikanlah semua bangsa muridku dan baptislah mereka dalam nama Bapa dan Anak dan Roh Kudus. Dan ajarlah mereka. Jika kamu diajar tentang hari Sabat, ajarlah mereka tentang hari Sabat. Jika kamu belajar tentang Paskah, ajarlah mereka tentang Paskah. Jika kamu belajar tentang Tuhan Ibu, beritahulah tentang Tuhan Ibu. Dan jika kamu belajar tentang Tuhan An Sang Hong, ajarlah mereka seperti yang Anda pelajari. Setiap hari, mereka melanjutkan pengajaran mereka dan memberitakan Injil. Kemudian, apakah bekal yang Tuhan berikan kepada mereka? Dan tiap-tiap hari Tuhan menambah jumlah mereka dengan orang yang diselamatkan. Tahun ini, marilah kita membuatkan kesemua 7 bilion manusia mendengar berita baik Tuhan. Supaya tiada orang yang akan berkata, saya tidak percaya kerana tidak mendengarnya. Dengan bekerja keras, marilah kita mengalami dan merasai kuasa Tuhan. Bukti kita menerima Roh Kudus ditunjukkan melalui penginjilan kita. Marilah kita memuliakan Tuhan dan menunjukkan bukti yang hidup bahawa kita telah menerima Roh Kudus dengan menginjil dan menghasilkan buah. Dengan ini, saya tamatkan khutbah. Terima kasih banyak.